Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Sekali lagi kita pada pagi ini Alhamdulillah dapat bersama-sama dalam sesi tadabbur harian uh, hari ini kita akan bersama-sama di muka surat 558 insyaAllah Hari ni kita akan bersama-sama dalam surah At-Tolak uh, InsyaAllah surah At-Tolak uh, Surah yang dua akhir insya-Allah sebelum kita memasuki ke juzuk yang ke-29. Jadi kita ada dua surah lagi yang akan kita habiskan di dalam juzuk ini iaitu surah At-Talaq dan juga surah At-Tahrim. Kedua-dua surah ini At-Talaq dan juga Tahrim ini adalah surah yang lebih banyak menceritakan tentang hubungan kekeluargaan eh di antara lelaki dan juga perempuan ataupun di dalam family jadi kita akan melihatlah kemungkinan ada sedikit hukum-hukum yang berkaitan dengan family, dengan munakahat dan sebagainya di dalam kedua-dua surah ini. Walau bagaimanapun saya tidak akan masuk secara detail. Kita tak akan masuk secara detail di dalam perincian tentang hukum-hukum yang berkaitan. Kita akan lebih-lebih tumpukan kepada isu-isu yang Allah Subhanahuwataala sebutkan bukan hukum kerana hukum kadang-kadang terdapat sedikit perbezaan di antara mazhab-mazhab eh. dan kita yang berpegang kepada mazhab syafi'i di sini eloklah kita melihat kepada apa yang telah diceritakan oleh ulama-ulama mutabar dalam mazhab syafi'i berkenaan dengan perkara-perkara munakahat ini tetapi kita akan sentuh secara umumnya apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pengajaran-pengajaran dan juga tadabbur eh, daripada surah ini insya-Allah A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nabiy idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin wa ahsul iddah wattaqullah wattaqullah rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana Sadaqallahul Azim Saya baca sehingga itu saja uh, Sehingga setakat itu InsyaAllah kita akan tengok eh, Apakah yang diceritakan oleh Allah SWT apa pengajaran yang diharapkan kita akan dapat daripada muka surat 558 pada pagi ini. Jadi ayat ini adalah berkenaan sebagaimana saya sebut berkenaan dengan wanita dan dimulakan sebagaimana surahnya namanya surah At-Talaq ertinya ialah perceraian eh perceraian dia itu perceraian di antara suami dan juga isteri lah apabila seorang suami menceraikan isterinya maka dinamakan sebagai tolak dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan ya ayuhan nabi iza tallaqtum wahai nabi jadi diseru kepada nabi ya tetapi ulama-ulama berbeza pendapatlah tapi majoriti ulama mengatakan bahawa hukum ini walaupun ditujukan kepada Nabi tapi sebenarnya adalah kerana Nabi itu menjadi kudwah kepada orang-orang yang beriman. Jadi Allah sebenarnya, sebenarnya nak men menceritakan kepada orang-orang yang beriman yang lain juga. Maknanya hukum sama sahaja di antara Nabi dan juga orang-orang yang beriman dalam isu tolak ni. Jadi apabila kamu hendak eh, izatollaktum kalau ikutnya fi'il di sini ialah fi'il madhi maknanya kalau kamu telah kalau ikut terjemahannya tetapi maksud di sini bukannya maksudnya kamu telah tapi maksudnya kalau kamu hendak ha, apabila kamu hendak mentolakkan isteri kamu dia samalah juga dengan uh, ayat wuduk di dalam al-Quran kan iza kuntum ilas solah apabila kamu telah berdiri untuk sembahyang maknanya di sini bukannya kamu berdiri untuk sembahyang tapi maknanya apabila kamu hendak sembahyang Artinya, iaitu apabila arad ha, iza arattum eh jadi apabila kamu hendak mentolakkan isteri an-nisa fatallikuhunna li'iddatihinna. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ajar kita kan, maka hendaklah kita tu men, men apa ni menceraikan isteri itu li'iddatihinna. Li'iddatihinna artinya ialah semasa maknanya semasa tempoh semasa masa yang mana dibolehkan ha, kita ni mengira iddahnya. Ha, bila? Iaitu semasa suci yang tidak di asse Jadi kalau nak ber, ber apa ni menceraikan isteri, jadi janganlah terus saja menceraikan isteri tanpa mengira, kan. tanpa mengira, mengetahui dan sebagainya masa yang sesuai. Ertinya sinilah ulama-ulama telah membahagikan tolak ini terbahagi kepada dua. Yang pertama dipanggil sebagai tolak sunni dan yang kedua dipanggil sebagai solat bid'ah solat bid'i dan juga solat sunni solat sunni ataupun solat sunnah tolak sunnah minta maaf bukan solat sunnah tolak sunnah ni menceraikan sunnah yang mengikut sunnah ialah sebagaimana yang disebutkan oleh uh, ayat ini iaitu mestilah menceraikan semasa bukan haid ataupun semasa bukan nifas ataupun semasa bukannya semasa dalam suci yang disetubuhi jadi ertinya kalau kita melakukan uh, perceraian seorang suami menceraikan isterinya dan tempoh tersebut dalam masa tersebut maka itu dipanggil sebagai tolak bida'i ataupun tolak bid'ah walaupun jumhur ulama eh, jumhur ulama mengatakan tolak tersebut adalah sah tetapi ia adalah dilarang ha. jadi kalau nak tolak akan nak tolak nak ceraikan isteri maka hendaklah menunggu semasa suci yang semasa suci yang tidak yang tidak disetubuhi jadi ertinya di sini ialah Maknanya Allah Subhanahu taala ni mengajar kita kan kalau kita nak tolak tu janganlah ceraikan isteri tu seorang suami jangan ceraikan isteri bila melenting saja ceraikan isteri tanpa mengetahui tanpa mengira eh kan, tanpa tahu kan bahawa dia sekarang ni boleh tak boleh diceraikan ataupun tidak so ertinya Allah Subhanahu wa taala mengajak kita mengajar kita kan supaya kita mempertimbangkan jangan keluar ikut suka hati jadi ertinya Kalaulah masa tersebut masa yang belum seles, belum sesuai untuk diceraikan, jangan ceraikan. Maknanya disuruh kita tunggulah, tunggu bila kau nak ceraikan tu? Tunggu masa masa yang sesuai, masa-masa ketika-ketika yang tertentu iaitu Allah Taala sebut sini li'iddatihinna eh pada masa yang dibolehkan untuk menceraikan. Jadi kalaulah ini berlaku, biasanya kan orang menceraikan isteri ni ialah kadang-kadang kerana emosi, kerana perasaan. Jadi Allah Taala mengajar di sini kan, jangan tak boleh kamu buat sesuatu ni kerana perasaan. Kamu hendaklah berfikir kan, berfikir dan mengira kan. Jadi kalaulah berlaku begini iaitu orang tu terpaksa menunggu dulu, terpaksa jangan ikut perasaan dan sebagainya, biasanya ialah dia akan kembali normal kembali dia tak marah kan selepas hari dua hari tiga hari dia akan kembali semula kepada yang asal itu berfikir balik kan patut ke dia menceraikan isterinya dan sebagainya ha, jadi inilah pengajaran Allah Subhanahu Wa Taala Allah Taala nak ajar kita ni kan bahawa apa jangan mengikut emosi buat tindakan ikutlah berfikirlah dengan cara yang betul biar tenang Ha, biar bersabar dulu kan jangan lafazkan tolak dengan sesuka hati jadi Allah Taala kata li'iddatihinna li'iddatihin li di sini nama dia lam Lamut taukid nama dia ha, dalam bahasa Arabnya Lamut taukid ni tu lam untuk menurut iaitu lam yang berkaitan dengan masa maksudnya ialah inda iddatihin ataupun fi iddatihin ha, maknanya fi ataupun maknanya inda eh walaupun lam tu kerana eh kalau ikutnya kan ha, jadi samalah seperti kan wa aqimis solah li dulu dirikanlah solat dirikanlah solat li dulu kenapa tu eh kerana oh gelincir matahari bukan kerana gelincir matahari tapi maksudnya itu ketika gelincir matahari eh jadi lam tu nama dia lam dia, lam at taukid eh li wa ahsul iddah dan kemudian Allah Taala kata kira betul-betul kira betul-betul iddah ni kan maknanya jangan main-main Ha, jangan makna buat ikut suka hati kan. Tak kira betul-betul. Tengok kan Allah Ta'ala minta kita teliti dalam perkiraan. Eh? Kemudian, Wattakullah Rabbakum. Dan tapi yang penting tu ialah kamu bertakwa kepada Allah kan. Jangan buat apa-apa suka hati kan. Tapi kena mestilah datang daripada perasaan takwa. Kita nak cerai ke, kita tak nak cerai ke, kita nak buat apa pun, apa-apa pun mestilah sepatutnya ialah mestilah kerana datangnya daripada takwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian Allah Taala sebut lagi tentang hukumnya iaitu apa kan masalah perempuan bila telah diceraikan boleh ke dihalau balik ke rumah rumah mak dia ke rumah ayah dia keluar daripada rumah uh, yang diduduki tu tak boleh Allah Taala kata la tukhrijuhunna min buyutihinna janganlah kamu keluarkan dia daripada rumahnya maknanya dia stay di situ jangan keluarkan dia daripada situ eh Ah ha, biar dia tu maknanya sini orang-orang yang diceraikan ini cerai ni ialah cerai yang dipanggil sebagai bukan cerai cerai maknanya cerai yang masih ada tempoh untuk uh, roja'i eh ha, bukan cerai-cerai habis ni eh? kalau cerai tolak 3 tu cerita lain cerai dah tak boleh roja'i balik kan ni cerai yang dalam tempoh yang mana tempoh ada lagi edah tu kan eh Ha, jadi bila cerai macam tu maka tidak boleh dikeluarkan perempuan tu. Jadi maknanya isteri dan suami masih tinggal di rumah yang sama, cuma yang tak bolehnya ialah apa dalam tempoh cerai tu dalam tempoh iddah tu ialah tidak boleh bersama, tidak boleh bersetubuh bersama, tidak boleh bersama itu tak boleh. Yang lain tu macam biasa saja. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tengokkan dia kekalkan kita tu kan. Dah bilallah suami dan isteri tinggal satu rumah kan dah, Aku tengok kau, kau tengok aku, mestilah kembali semula perasaan kenapa lah kita bercerai kan kenapa jadi tempoh tu lama ha jadi maknanya biasanya ialah kalaulah kita ikut betul-betul sini insyaallah kita akan kembali semula normal dan kita akan berbaik semula kembali dan rojak kembali jadi Allah Taala sebut sini wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bifahisyatin mubayyinah dan perempuan tu pula tak boleh keluar daripada rumah tu dan di sini ulama ambil ambil apa ni pengajaran iaitu apa seorang perempuan tak boleh keluar daripada rumah dia lah kecuali mesti mendapat izin daripada suaminya dan Allah Subhanahuwataala sebut sini dia tak boleh keluar itu melainkan apabila dia mendatangi fahisyah mubayyinah fahisyah mubayyinah ini ialah satu lafaz dalam bahasa Arab digunakan untuk maksud orang yang berzina Ha, jadi orang berzinah ada bacaan dia mubayyinah ada yang sebut mubayyanah eh ada baris atas ada baris bawah itu adalah khilaf dalam kiraat. tapi apapun insyaallah hukum dengan lebih detail berkaitan berkenaan dengan perkara ini. sahabat-sahabat semua boleh tengoklah insyaallah daripada kita-kita faqih eh bukan tempatnya di sini kerana kita eh, tidak mempunyai kesempatan yang panjang eh untuk bersama-sama menceritakan perkara tersebut watilka hududullah wamayataaddi hududallah faqad zalama nafsah Allah Taala sebut nah itu adalah peraturan Allah maknanya kita jangan cuba-cubalah nak ubah nak langgar dan sebagainya kan yang kita ingat ini adalah datang daripada Allah bukan datang daripada nabi bukan datang daripada Muhammad bukan datang daripada manusia tapi datang daripada Allah Allah Taala yang tahu kan eh, tentang apa yang berlaku apa perasaan diri manusia apa emosi manusia apa yang ada dalam rahim manusia dan semua tu Allah Taala lebih tahu maka jangan kamu langgar siapa yang langgar dia telah menzalimi dirinya sendiri la tadri la allah yuhdithu ba'da zalika amra kamu tak tahu kan kemungkinan selepas daripada tu satu-satu perkara tu akan berlaku satu perkara yang lain maknanya semua yang berlaku tu kita yakin ada hikmahnya kan mesti ada hikmahnya kan kita berlaku sekarang kan susah corona dan sebagainya kan mesti ada hikmahnya kita yakinkan kita tak tahu kan la tadri kamu tak tahu la Allah kemungkinan eh kemungkinan Allah bukan temu kemungkinan sini kemungkinan yang pasti eh di su ba'da amra Allah taala membuat satu benda yang lain yang kita tak tahu kan daripada perkara tersebut fa iza balagna ajalahunna Allah taala tak habis lagi terus bercerita lagi tentang hukum tentang tolak ni eh hukum tentang tolak jadi apakah dia hukum tolak ni Faiza balagna ajalahuna iaitu apabila dah bukan sampai kat sini eh bukan sampai faiza balagna kalau ikut terjemahannya maknanya apabila telah sampai tempuhnya eh bukan kan tapi maksudnya sinilah apabila dah hampir sampai tempuhnya tempuh apa tempuh nak habis edah tu jadi bila dah sampai dekat-dekat eh faiza balagna apabila dah hampir-hampir nak sampai kepada tempuh edahnya ajalahuna iaitu faamsikuhunna bima'rufin Maknanya kamu boleh fa'am sikuhna kamu pegang dia semula dengan ma'ruf. Pegang semula tu apa? Iaitu maksudnya ialah dengan merojok balik kan. Maknanya sebelum dalam habis tempoh eh, dalam masa tu masa iddah maka lelaki tu suami tu boleh rujuk balik kepada uh, istrinya. isterinya adalah cara-cara rujuk yang diterangkan oleh ulama-ulama uh, kita dalam kitab-kitab fiqh tapi mestilah bima'ruf. Maknanya rojok tu dengan rojok dengan perasaan yang betul bukan kerana semata-mata apa? Bukan rojok hanya semata-mata kerana supaya nak menahan dia tu memanjangkan masa. Tiba-tiba diceraikan balik. Dah rojok ceraikan balik. Itu kan menyakiti isteri kan. Jadi itu bukan makruf eh. Allah Taala kata demi makruf maknanya dengan baik kemudian au fariquhunna bi ataupun kalau nak cerai ceraikan teruslah maknanya bi makruf maknanya ceraikan tak apa tapi bi juga Eh, sama ada ini pun bunyi ma'ruf, ini pun ma'ruf. Ertinya Allah Ta'ala minta kita supaya ma'ruf. Eh. Iaitu berbuat baik. Apa maksud ulama-ulama explain lah sini. Kalau ceraikan dengan ma'ruf tu apa? Di ya, antaranya ialah jangan membayar apa-apa yang patut dibayar dan sebagainya dan kemudian jangan menceritakan apa-apa keburukan tentang isteri ke tentang suami ke jangan cerita kan maknanya suami tak boleh nak cerita aku ceraikan dia tu dia memang teruk dia memang dahsyat dia memang ni kan perangai dia macam ni macam ni tak boleh tak boleh kan semua tu tak boleh kan ceraikan dengan baik kalau nak cerai dan kalau nak kekalkan kekal dengan baik dengan syarat-syaratnya dengan dengan cara-caranya lah yang ulama-ulama telah sebutkan kan jadi erti kat sini kan perceraian tu akan berlaku dengan baik, tiada masalah, kami insya-Allah berbaik cuma kami ni dah mungkin tak sesuai dah, ada hikmahnya Allah Taala, tak ada jodoh dan sebagainya. Jadi macam tu saja kan? Fariku bima'ruf wa asyhidu zawai adlim minkum. Allah Subhanahu Wa Taala mengajar kita kan, menganjurkan kepada kita bila nak bercerai ni kena supaya ada dua saksi eh. Kan? Tapi ini bukanlah satu kewajipan eh, sebagaimana dalam hutang juga kan, dalam soal al-Baqarah Allah Taala sebutkan juga kalau eloknya ialah dengan ada dua orang saksi. Jadi pada zaman sekarang ni kita mempunyai cara-cara lainlah juga iaitu kan untuk menyelesaikan isu ni kan. Perkara yang sama iaitu pergi ke mahkamah syariah dan sebagainya kan. Ada tanda tangan di depan ni semua kan. Ini adalah sebagai menyahut apa yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala di sini iaitu kena ada dua orang saksi dalam tu kan sepatutnya yang eloknya yang eloknya yang afdolnya ada dua saksi minkum wa aqimus syahadatalillah dan dia menunaikan syahadat itu kerana Allah zalikum yu'azubihi man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir itulah yang Allah Subhanahu wa taala nak ceritakan nak nasihatkan kepada kamu erti sini Allah taala bukan hanya menceritakan even sehingga perkara-perkara kecil pun Allah taala ajar kita kan tengok kan dalam perkara nak berkahwin dalam perkara nak nikah dalam perkara nak cerai dan sebagainya Allah ajar semua kan macam mana kan kasih sayang Allah taala ni kepada kita semua kemudian Allah taala kata wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja dan siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah Ta'ala akan beri kepada dia jalan keluar. Maknanya kalau kita betul-betul lah bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mesti mesti ada jalan keluar yang akan di, Kita tak tahu bagaimana jalan keluar tu kan eh. Ha, jadi makhraja di sini Allah Subhanahu eh, Wa Ta'ala apa ni? Ulama-ulama uh, tafsir sebut iaitu apa? Ha uh, iaitu maksudnya ialah yang kamu tidak terfikir. Ha, yang kamu tidak terfikir iaitu apa? Makhraja wa yarzuquhu min haitsu la dan dia akan beri kepada kamu. Ha, akan beri rezeki. Rezeki ni tak semestinya tak semestinya harta kan, tapi kemungkinan juga ialah uh, harta tu kemungkinan, tapi kemungkinan perkara-perkara lain, kesenangan kan, dapat bersama semula. Ha, jadi ayat ini eh, ayat ini adalah kalau ikutnya khusus eh, kalau ikutnya ayat ini lah diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu apa? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib kalau ikut ayat ni adalah berkenaan dengan uh, tolak eh. berkenaan dengan perceraian eh. tetapi biasanya orang guna ayat ni bila baca ayat ni orang akan fikir tentang apa ni tentang harta lah kan digantung di kedai-kedai tak menjadi masalah, tak menjadi salah eh. uh, itu kan daripada gantung perkara-perkara yang mengarut kan tetapi uh, kefahaman yang kita nak faham jugalah sebenarnya ayat ni asalnya adalah menceritakan tentang masalah isu dalam rumah tangga kan eh. kalau ada masalah, kalau ada perceraian apa yang berlaku tu tak apa kan kita redha insyaallah yang penting redha dengan apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu taala kita buat dengan ma'ruf kita bertakwa kepada Allah mesti akan ada jalan keluarnya yang terbaik kalau cerai itulah terbaik maka cerai kalau tak cerai itu terbaik maka Allah Taala akan jadilah yang terbaik itu kan Allah Taala akan beri ya rezukuhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh jadi Allah Subhanahu Taala sebut ni kan siapa yang bertakwa kepada Allah siapa yang minta maaf. siapa yang bertawakal kepada Allah siapa yang bertawakal kepada Allah Maka fahuwa hasbuh Maka Allah itu adalah menjadi حسبuh. hasbuh Hasbuh ni artinya ialah kafih maknanya. Kafih tu maknanya Allah akan mencukupkannya. Cukuplah Allah Subhanahu taala menjadi apa ni menjadi pihak yang akan menjaganya, akan memberikan maknanya siapa yang yakin kepada Allah Subhanahu taala maknanya tak perlu kepada yang lain dah kan tak perlu bukan maknanya tak perlu berusaha tapi maksudnya ialah cukuplah bila dia bergantung kepada Allah Allah itulah satu-satunya tempat bergantung yang tak perlu lagi tempat bergantung yang lain yang eh, jadi kembalilah kita kepada Allah harapkan kepada Allah yakin kepada Allah Subhanahuwataala Allah taala boleh melakukan apa saja yang dikehendaki jadi waman yata waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh maka cukuplah baginya innallaha baliu amrih qad ja'ala likulli shay'in qadra. Sesungguhnya Allah Taala itu akan menyampaikan kepada apa yang dia nak tu, kemudian Allah Taala telah menja, menjadikan likulli shay'in qadra. Qadra situ ialah tauqitan kata tafsir jalan lain. Tauqitan artinya ialah masa yang tertentu. Maknanya qadra itu akan ada lah masa tentunya. Setiap benda tu akan ada kan. Ada tempoh dia kan. ah ini ada tempoh dia. Kalau kita kata sekarang ni bila lah nak habis. Bila lah nak habis ni corona kita ni kan. Tak insya Allah Akan ada lah tempoh dia tu. Akan ada. Allah Ta'ala jadikan semua dengan hikmahnya. Supaya kita ni ambil pengajaran. Supaya kita ni belajar. Supaya kita buat sesuatu benda kan. Mungkin banyak benda yang kita tak tahu kan. Allah Ta'ala nak ajar kita dengan apa yang sedang berlaku sekarang ni kan. Tapi semua benda kita yakin adalah apa kan. Qadja'alallahu likulli syai'in qadra. semua benda tu akan ada tempuh masanya kan akan ada ni. Okey, insya-Allah ayat yang ke ayat yang ke empat sekarang eh. Ha, kita ada lima ayat semua eh. Ha, kita ada dua ayat lagi insya-Allah. Allah Taala kata walla iya isna minal mahid. Kemudian Allah Taala sebut pula tentang hukum eh. Kena kita masuk lagi hukum tentang perempuan eh. Ayat ni dikatakan turun apabila apa? Apabila turunnya surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah Allah Taala kata apa? Wal mutallaqat ya tarabbas nabi anfusihinna salasata perempuan-perempuan yang diceraikan hendaklah dia menunggu selama apa? 3 kali suci. 3 kali suci kan. Jadi bila turun ayat ini maka sahabat-sahabat pun bertanyalah kepada Nabi. Eh? Bila turun sahabat Al-Baqarah tu, Al-Baqarah sana jauh eh, jauh eh. Jadi tiba-tiba sahabat pun bertanyalah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, di sana tu dalam ayat tersebut menceritakan tentang orang-orang perempuan yang ditolak. Tapi bagaimana pula jika sekiranya orang tu tak ada haid? eh, perempuan yang tak ada head ke sama ada dia telah tua ke ataupun dia terputus head kerana penyakit ke ataupun kerana apa-apalah ataupun kerana kanak-kanak jadi dia disebutkan kadang-kadang ada kanak-kanak kan yang telah muda lagi tapi berkahwin kan tapi jadi tak ada head macam mana dia belum ada head lagi jadi apakah hukum orang-orang tersebut kalau orang dah tua tak ada head dan sebagainya adakah mereka kena menunggu apa lagi jadi Allah SWT tu sebutkan kat sini dan orang-orang yang ya isna minal mahid Ya isna ni maknanya kecewa lah kan Bukan kecewa apa Kecewa maknanya putus asa Putus asa apa? Iaitu tak ada lah Memang rasa dia tak ada lah Tak ada hate dah Kata kan ha. Ya isna minal mahid Min nisaikum Daripada isteri-isteri kamu Daripada perempuan-perempuan kamu Ini retah betul Fa'iddatuhunna salah satu ashur Jadi Allah Ta'ala kata Eddah mereka ialah berapa? Iaitu tiga bulan Tiga bulan ni ertinya lah tiga bulan Qamariyah. Eh? Tiga bulan sanalah bulan tu. Bulan yang ada atas langit tu kan. Ha, bulan tu kan. Iaitu bulan hijrah lah kita panggil kan. Dah. Bukannya bulan Januari, Februari, Mac. Yang itu tidak boleh dikira kan. Yang dikira ialah selama tiga bulan. Tiga bulan untuk apa? Untuk menjadi edah kepada perempuan-perempuan yang tak ada hid. Wallai lam yahidna. Dan kemudian begitu juga perempuan-perempuan yang tidak ada haid langsung yang tadi tu yang tidak diharapkan dah haid ataupun yang jenis tak ada haid langsung jadi ada dua jenis kan ada perempuan yang mulanya ada haid kemudian tak ada haid ataupun selepas ada perempuan jenis tak ada haid langsung eh, jadi orang-orang yang begitu maka edah mereka ialah selama tiga bulan selepas daripada diceraikan wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadakna hamlahunna dan begitu juga kan eh. jenis yang ketiga jadi yang ketiga ni siapa? Iaitu orang-orang yang perempuan-perempuan yang sah dah mengandung eh. Dah ada anak eh, dah ada hamil. Yang hamil lah kita panggil eh. Iaitu apabila ada hamil, maka pada ketika itu, maka apakah dia uh, uh, tempoh edah mereka? Ha, uh, edah mereka ialah selepas daripada mereka melahirkan anak tu. Ha, uh, selepas daripada mereka melahirkan anak, tak kira lah. Berapa bulan pun. Eh, kalau katakan tinggal dua bulan lagi, maka mereka mengalahkan anak. Maka pada ketika itu, maka habislah edah mereka. Jadi ini adalah untuk perempuan-perempuan yang mana bukan kematian suami. Eh. Ada yang kematian suami. Jangan confuse. Eh. Ada yang kematian suami. Tetapi dia tidak, eh, dia tidak apa? Dia tidak hamil. Perempuan kematian suami. Tetapi dia, dia suami dia mati. Tapi dia tak hamil. So edah dia macam mana? Jadi edahnya ialah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Taala di dalam ayat yang lain kan iaitu 4 bulan 10 hari. Jadi uh, lepas tu uh, apa ni? Uh, kisah ni sebenarnya kisah ni kan ada seorang perempuan tu kan ada seorang perempuan yang bernama Sabiah Ibnu Aslamiyah. Eh. Sabiah Ibnu Aslamiyah ni, ni dia ni, dia ni mati, suami dia mati. Tapi selepas daripada 40 hari dia pada, masa tu dia hamil. Jadi lepas tu dia pun melahirkan anak. Jadi dia, dia kes ni dia, dia tanya kan tak? Macam mana kalau dia ni berkahwin suami dia mati kemudian dia masa tu hamil jadi edahnya pun sama edahnya ialah selepas daripada dia melahirkan anak tu maka habislah jadi Allah SWT sebut sini wa ulatul ahmal kemudian wa man yattaqillah yaj'al lahu yaj'al lahu min amrihi yusra Allah Taala kata siapa yang bertakwa kepada Allah Allah tak akan jadikan semua urusan dia mudah InsyaAllah kan Jadi inilah ayat yang kita patutnya pegang kan Iaitu bertakwa Pentingnya takwa ni Akan menjadikan satu benda tu adalah mudah untuk kita Seterusnya ayat yang terakhir Zalika amrullah anzalahu ilaikum Semua tu adalah urusan Allah Ataupun arahan Allah yang Allah Ta'ala turunkan Untuk kamu Wa man yattakillah yukaffir anhu sayyiatih Siapa yang bertakwa kepada Allah Allah Ta'ala akan hapuskan kesalahan-kesalahan dia. Tengok tu kan takwa dapat mampu sebab itulah dalam hadis kata kan kalau kita ni pergi semahyang, kita menunggu semahyang, kita di antara Jumaat dengan Jumaat, kita ingat sebab apa kalau orang tu menunggu kan dan dia rasa menunggu tu ertinya ialah tu bertakwa, ada takwa dia maksud sebab tu dia nak tunggu Jumaat, dia nak tunggu semahyang akan datang, dia nak tunggu dan maka Allah Taala akan yukaffir anhu sayiatihi wa yu'azzim lahu ajra dan bukan setakat hapuskan dosa tapi pahala itu digandakan. Maknanya pahala setiap daripada kita ni akan berganda dan berganda tu akan melihat kepada setakat mana takwa dia kalau takwa dia tinggi perasaan takut kepada Allah Taala itu tinggi maka ganda pahala itu lagi tinggi jadi setakat itulah saja insyaallah saya minta maaf kan kerana setakat ni saja kerana hujan dah mula turun kan wallahu alam bisawab jangan lupa untuk uh, share uh, beri link ini kepada semua sahabat-sahabat yang lain eh yang tak hadir pada pagi ini dan juga sahabat-sahabat lain yang berada dalam WhatsApp group dan sebagainya group-group you all semua sahabat-sahabat semua moga-moga Allah Subhanahu Taala beri manfaat kepada sesi kita pada setiap hari insya-Allah. Wallahu alam bisawab. Jumpa lagi di muka surat 559 di esok hari insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.